Yes. Yep, I rejoin. Alah, tak boleh rejoin. Takut ada seorang Invi. Hmm. Ya. Tempat I rejoin ni. Dah. Okay. Dah apa? Dah, tak ada. Ha? Tak ada apa? Entah. Belum masuk lagi dah. Eh, semua kat. Eh, ada seorang UV, ada seorang UV. Ya. Yeah. Tak ada. Bakar. Mission kill. Bagus ya. Macam dia tadi yang main seorang lah. Ya. Yeah. Sorry, saya tak tolong. Tasi tadi tiga tu. Allah. Bah, dekat awal tu ada ni, dua. Apa kena Hydra? Empat dia satu. Siapa Hydra? No, I kena sniper Hydra. Sedih ya? Wow! What the fuck, man? Neo terdapat free ya? Yelah, Wan main duduk lah, Wan main duduk. Beli je lah. Nak mati ke? Hush, saya sentang maaf lah ya. Oh, patutlah kita kalah tadi. Wan lah, 4 sebelah apa? Wah. Aduh, tak. Weh. Jom kita main English lah. Jom kita main English lah. Sama. Pan. Tadi Seiko tak ada. Helen Seiko tak ada, waktu dia dia yang magis. Long. Mission accomplished. Nice. Nak main jalan dia tengok kiri kanan. Puh. Dia dekat sangat lah. Mission accomplished. Kau tak ada parah Harvey tu langsung tak boleh main. Tu Harvey lain gila. Ayam. Eh, kena pula. Tak kena. Pak ni lah laju nak gana ni. Aduh. Lala. Yo, dah macuk. Kiri. Dah macuk. Kiri. Inside. Go. Dia kat atas eh. Atas. ID ayam nak cacah dalam grup pasal adik Wan ni. Wan dia Wan. Kat mesin tu. Aku shop lah. Adik Wan ni. Benda. ID ayam nak post kat grup pasal. Ha tu. Oh hello, hi. Go you go. Mesti mati toleh next shot. Takkan dia budak. Mana mati tu. Alah, tu main terkomoh hak kau. Jam roh. Belah-belah. Oh, kau banyak terbang lah.
kena hajar. Ada. Wah, lag satu. Lag ke atas. Tunggu. Eh, body, body. Tak elok awak. Mabib tu. Hydra je laju tu. Di spam lah. Laju apa? Tak ada. Ada fixing scope. Kita akan sampai, tak kacau, tak kacau. Mana? Maafkan saya. Maafkan saya. Maafkan saya. Maafkan saya. Dekat sebelah kanan. Mission accomplished. Hey, pandu apa kan? Apa? Kenapa sama skor pula?